这个什么？Weng, diingatkannya atas kian, namanya Lama Amai. Kadangnya lagi tim dua. Aku baru, ya. Lah. Aku baru kan ingat day tadi. Tuan, bukan. Tai, kami tu kat jadi sedadu. Kai pakai nuan nak nemu tai. Hold on there. Hi, can you help me out? Nak mau jadi seradu. Oh no, not that. I want you to buy bread, butter and eggs. Ah, boleh. Why don't you want to be a soldadu? Saya tak pandai buru orang. Kalau menetang pandai saya. Pas saja tuan suruh saya boleh tekap. Kalau menetang. Whatever I want. Yeah. Open up. Let's go. Well done. I'm certain this time you will not find me. Tuan ada belajar ilmu hilang? Huh? Hilang? Oh, just get on with it. Thank you.
Okay, okay. I give up, I give up. Nice work, fella. Minta maaf, Tuan. Minta maaf. Congrats. Good. You understood what I wanted. This is for you. Come see me tomorrow. Kami meraih pengaruh akibat tubuh. Kami jaga menua, jaga kota dunia kami. Naklah munsuah yang semua tai ngacau kami. Ambil kami gerai, namai gayu guru. What do you think about Kanang? About this guy? Call him. Sir, the exercise is over. Platoon, right turn. Platoon dismissed. Gantuan. Looks like you're ready to serve. Untuk negara saya sanggup buat apa saja, Tuan. Good. You'll have to fight. Terima kasih, Tuan. Tok, kerja lama kita itu, Cok. Mana mai tu ini? Boleh berkena tiap hari? Nanti berkena aku, Kak. Nuan, naik gua ngena. Nuan dah berlaki. Tak sangka aku dah kahwin. Go Helen kanya. Pok, nasib dik jadi sedadu. Tina habis kedihi induk darah serumah tu kacau dik. Aku nak menyangka aku nyari sedadu. Nah, enggak. Kemudian kita minta Tuhan aja ke bulia. Tinggal sama aku tu bangunua. Tuang dia jadi sedadu. Saya sudah gitu. Kau habisnya bukan apa-apa kayak gini. Ellen. Jalai main Nuan. Ilai dengan Tik Nuan buat itu.
Anak, bisik surat datai. Hari tuan sidok. Ngasuh, kanang mesti nurun gitu. Keriangkah meyati nuan, anak. Helen. Bapakku. Hati-hati, Jau. Gimana? Oh, Jau. Kami ngantai. Bapak ke? Guys, listen up. At exactly 1500 hours, we will start our trek from here. Kanang will lead, followed by me and the rest of the team. Pronto. Sir. Ready at the base. Inform our Gulf Romeo about our movements. All clear? Sir. Yes, sir. Good. Let's go. Tuan, kita sudah dekat. How do you know? Tuan dengar bunyi burung tu. We're ready. Nama agak duduk di Ambang. Kampungnya, dah bakal menua ya, Amin. Nama aku apa, ay? Tang dia tu, di tu rumahnya. Enggak aku. Namu ya pulai, anang noi rau. Jawanan ni yang asu, pulai meyak gitu. Terima kasih apai. Tantang mimet kat te aku. Piok, namu ketusah kenyo. Thank you.
forgot you had a wife, Kenang. Baru saya paham kenapa Tuan selalu cerita pasal keluarga Tuan. Yes. Soldados always have to sacrifice their happiness to others. Jangan risau. Saya akan bawa orang kita, Tuan. Tuan, tunggu sini. Saya akan datang ambil Tuan. Sergeant. Yes, sir. Where is Captain Mike Aylta? He's still in the jungle. What's he doing there when his platoon is here? He was hurt and Ranger Kanang will go back to retrieve him. Have you gone mad? Leave your platoon head behind? Why didn't you call for assistance? We tried, but the battery was down. And Kanang said he'll go back to retrieve him with the rest of the soldiers. I don't care. I just want to see Captain Mike back here, alive and well, by tomorrow morning. Yes, sir. You came. Tuan takut saya tak datang. Soldado like you, I don't need to be afraid. Tuan selamat. Jangan risau. Yeah.
Right, lads, watch carefully. This is how we clean the rifles. Closes again this way. What happened? Oh, kanang na lang kao. Iba sa ika. Baka kita ga. Is everything all right? Baka kaya lang kaban. Remember, all the lubrication points must be correctly oiled. We are in the middle of a conflict here. Tuan, benar masuk tuan. So, how is Captain Mike? Dia selamat tuan. Saya sudah hantar dia ke ward. Good, good, good. I want you to go on guard duty now. Tapi saya belum tidur lagi semalam tuan. That's fine. You can do it after you're done. Biar 1,000 peluru singgah di badan saya tuan. Jangan sebutin peluru bow di kepala tuan. Are you refusing? Bukan, Tuan. Tuan seolah-olah tidak paham perasaan saya, Tuan. It's an order! You must follow orders! Tuan, aku rasa apa saya rasa, Tuan! What you looking at? Kenyang, saya mesti ingat deh. Itu tanah menua kita itu, muda rimba kita itu. Ya, Ki. Dekat jaga, jaga ya. Jaga mana, jangan lupa. Ingat kebesaran kita itu. Ya, Ki. Kenang has been insubordinate. Really? Well, are you happy about your actions? What's that supposed to mean? You managed to provoke a guy who helped us out quite a bit. See my lips? I see, I see. But you know, if it wasn't for Kenang, I wouldn't be here, and neither would many others. Let's forget this issue and consider it a favor from me to him. Tom. Tom! Bising kebut ya, Mang. Bisi. Tak tegar, bakal. Apa ya, minyak lagi?
Indai, nuana saya orang boleh terima hukumnya. Nyau ngasuh yang majak keriangnya lagi. I would like to apologize. Tak perlu, Tuan. Salah saya menumbuk, Tuan. I would really like to take Kenang back with us to our country, but the ranger wants him. Anyway, our job is done here, and the Sarawak Rangers will be incorporated to the regular regiment of the Malaysian Army. Kami akan rasa kehilangan tuan-tuan semua. Well, me and my friend would like to thank you for treating us like kings on your land. Tuan-tuan juga telah berjasa menolong kami pertahankan negara kami. Macam mana nanti kalau askar British sudah tidak ada? Macam mana kami nanti? On your land, Kenang, a man like you is worth a thousand of ours. Terima kasih, ya, Tuan. Kami akan kehilangan tuan-tuan semua. Us too. Us too. Thanks so much. Belakang sikit. Ambil sebelah kanan. Tiga barisan di depan saya. Buka pack. Duduk. Ingat, apa kita dapat daripada latihan komando tipe hari adalah satu bekal untuk kita terus hidup. Jangan biarkan musuh melemahkan semangat kita. Tugas kita adalah untuk memusnahkan musuh dan memburu mereka. Faham tak, Yusis? Faham, Ken. Bagus. Good afternoon, sir. Afternoon. Tuan, Platoon 9 Company Charlie telah bertempur dengan 5 assault daripada PKM, Tuan. Any casualties? Private Abu telah terkorban, Tuan. I'll get our UC platoon ready within 2 hours and deploy at 0300 hours. Tuan! Saya tak nak orang kampung atau orang asli tahu mereka masuk. Baik, Tuan! Ipan Kak Nurun tamat kampung baru. Awak? Nak pula air gawai, Nuan? Aku pun dah ingat bapa hari kak gawai. Tak punya nak gawai bakal ngelamat tau ke? Kak aku nak beli pula air gawai tau.
Nama guna hari gawai yang tinuan nadai. Tak aku nemu. Nadai guna hari gawai yang timenua kita tuk carut. Untung kau lewat. Laban nuan nemu pengawak kau. Satu di sini tiga. Misi tembak, ganti. Tiga, satu-satu, teruskan. Tiga, grid 745, 455. Kedudukan, kemah musuh, tembak untuk efek, ganti. Quebec Yankee 755, 445. Habis. Quebec Yankee 755, 445, tuan. Besik pulai. Tang pagi tadi. Abak Nuan nurun ke kampung baru. Oh, piak. Siapkan anggota kita. Kita gerak. Baik, Tuan. Skut, kita bergerak sekarang. Cik Hua. Hai, Atau. Dia akan menjaga kacang mereka. Sangat baik.
Cito. Tuan masih kuat, hang? Kaki tuan masih bengkak. Lesang saya. Kumpulan gila itu bila-bila masa akan datang. Ha? Kau dengar apa tuan cakap tadi? Dia masih boleh jalan. Sami, Alok, Fuji atau kita tambah tuan numpu nanti. Fight it! Buat bis kat sini, tuan. Baik, Sarjan. Kita tidak mahu mereka menunggu. Sekarang kita letih. Esok sambung. Lagipun, mereka tidak jauh daripada kita. Mungkin sehari dua lagi, kita akan dapat mereka, tuan. Baik. Seksyen satu, kiri. Seksyen dua, kanan. Seksyen tiga, belakang. Tuan. Hati aku, malam ni juga aku nak tembak kepala bandit tu. Aku nak ikut sekali, boleh? Apa salah tak boleh? Biar malam ni diorang tidur sampai bila-bila. Bagus, Ratu. Aku pun boleh balik rumah tidur puas-puas. Tak payah aku nak ikut binatang ni. Masalahnya diorang tunggu kita. Kita cari diorang. Silap hari bulan. Kita yang makan peluang mereka. Nasib baik. Kita ada Sarjan Kanang. Boleh jaga kita. Mana boleh, Andy? Kita kena jaga diri kita juga. Tak kena harapkan Sarjan je. Dia juga perlu kita. Kita pun kena jaga dia. Jaga tahu, saya tidak tahu dah. Tuan boleh harap pada saya. Atau, cek dan tunggu siapa. Bola, saya tidak boleh. Saya tidak boleh. Saya Hari ini hari gawai. Patutlah saya tengok skap kita sedih semacam aja. Kebanyakan mereka masih bujang. Aku sudah berkeluarga. Sama hari kawan. Ya, sama hari kawan.
Hirup. Terima kasih. Ayat. Yap. Panas, Tuan. Mereka tidak jauh dari kita. Berapa ramai? Lebih 30 orang, Tuan. Kita ikut. Tuan.
Bangun! Anggota saya satu cedera, tuan. Anggota saya satu cedera, tuan. Satu hilang, satu gugur, tuan. Betul, Sajen. Saya dah anggap Sajen, Kak Helen macam ahli keluarga saya sendiri. Terima kasih sebab terima saya dekat sini, Jen. Ha, lagi satu, Kak. Kalau bini saya datang kat sini, akak tolong tengok-tengokkan dia, boleh? Ha, kalau kamu tak ada dia nak tidur sini pun boleh. Rindu, Kak. Rindu saya dengan dia. Tuhan je tahu macam mana rindu saya dengan dia. Ada Iman! Agi hidup! Agi hidup! Agi laman!
Siapa ngantik Nuan? Putri Santu Bong pihak. Lepas re. Mimpi jahit baru. Oh. Malam tadi aku mesti mimpi. Aku pergi rumah Pak Haji. Aku main si Komanua Sabuang. Pak Haji madah boleh menang. Tapi kak susah mimin. Jenny, come on. You're going to get money. Come on. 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 Kenapa? Kenapa? Komunis. Cepat, cepat. Pergi sorok. Cepat. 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 Berapa ni? RM1,000 kan? Cepat, keluar. Cepat, cepat, cepat. Cepat, cepat, keluar. Nak ambil ini. Cepat, kiri. Cepat, cepat, cepat. Cepat, cepat. Ambil taksi. Terus balik kem, eh. Cepat, cepat, pergi. Ni? Tak payah, tak payah. Lain kali. Terima kasih, Tok Kisim. Cepat, cepat. Pergi, cepat. Nah, nah, tu. Pergi, pergi. Pergi. Cepat, sana gila. Cepat, cepat. Kanang, sediakan pelatun awak. Kamu akan pergi ke Tanah Hitam pagi ini. Difahamkan komunis telah masuk ke dalam kebun orang asli dan mencuri tanaman mereka. Mereka berdua akan pergi bersama kamu. Kamu akan diketuai oleh Lieutenant Johnson. Tuan, tapi tuan, macam mana dengan keluarga saya, tuan? Saya akan membenarkan penjual sayur supaya masuk ke dalam kem. Baik, tuan. Terima kasih, tuan. Sama-sama. Kebenaran keluar baris, tuan. Dibenarkan. Terima kasih, tuan. Sama. Banyak datang hari mimpi, tuan. Aku kurang percaya dengan mimpi. Kita Iban, lebih tinduk semangat kita dulu lagi berjalan hari kita. Nyak tulai, tuan, kak percaya kena.
Okay, move! Bakul ni kan? Ya, Puan. Kadang-kadang kalau kita mengayam bakul tu, kita tak rasa masa berlalu. Bagus juga kan? Taklah kita risau sangat bila suami kita masuk operasi. Setiap kerja yang kita buat itu ada cabarannya. Tapi yang penting kita mesti sabar dan juga teliti. Tapi kalau kita buat kerja dengan sempurna, mesti kita rasa puas hati, Puan. Sekurang-kurangnya, terubat juga rasa rindu kita, kan? Betul tu, Puan. Tapi jangan sampai kita lupa untuk berdoa pada Tuhan. Supaya suami kita, kawan-kawan dia pergi dan pulang dengan selamat.
Cepat! Saleh! Cepat! Aku, ya Allah! Tenang! Lagi! Bendis! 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 Bagi lagi! Saga! Tenang, Zack! Aku, Pak! Bendis! Bagi, Bendis! Bagi! Tahan! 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 Satu! Satu! Tenang! Satu kosong! Dengar cakap. Terima, over. Ucap. Ali, Omar. Kau, LP. Ucap. Hari ini jalan jarak sikit dari saya. Sajan, bukan aku nak boleh hingga ke sana lagi. Pulang lagi, Sajan. Beri keputusan. Mari temu kau, ya? Au. Uliah nyelidik bakal musuh. Dia tu, aku kan itu ke? Bakal tu hari depan. Kiri, enggak usah ya. Hari belakang. Kita mula hari ni kita boleh bakal tu dah. Ni nak dia uliah? Tahu dia tuan. Okey, Jun. Okey, teruskan. Sergeant Head, Sergeant Datu. Lain ni kau belakang. Okey.
Kita ri belakangku. Ya, aku dulu tuan. Bila bekal musuh dia ni? Tidak tuan. Itu. Tapi tu pernah aku bakal tipuilah musuh tuan.我们不可以再待在这里了，叫上你们走。 这天等了很久了，请准备。是。情况，神呐，那帮野狗到了，我们今天要跟他们决一死战。好。兄弟们，准备。兄弟们，你们这队人跟我，其他的跟我。兄弟们。
Jen, cakap sama. Yeah.
sana! Lawan balik! Pergi! Pergi hidup! Pergi lepas! Lawan balik! Lawan balik! Ada! Pergi! Pergi! Lawan balik! Pergi! Lawan! Pergi hidup! Pergi lepas! Thank you.
Like you're ready to serve. Untuk negara saya sanggup buat apa saja, Tuan. You'll have to fight. Terima kasih, Tuan. Lawan balik! Pergi, anak! Pergi, anak! Lawan! Agi hidup! Agi lawan!
Sampai